Ada seorang makcik di sebuah kampung di Sebak Bernam. Makcik ini umur dalam 50-an. Satu ketika, satu hari, ialah orang-orang kampung memang naik motor tu biasa. Makcik ini satu hari dia nak pergi satu tempat, dia start motor dia, tapi mungkin dalam keadaan leka. Bila dia start motor dia itu hidup, masuk gear motornya terlonjak ke depan. Makcik ni jatuh tergulik. Dia jatuh tergulik ke tanah, terus tak boleh bangun. Duduk pun tidak boleh selama 3 tahun. Si anak telefon saya, "Ustaz, boleh tak ubatkan mak saya ni?" Si anak ni ceritalah dari awal hingga akhir kenapa mak dia terbaring saja macam batang kayu, tak boleh duduk, tapi makan macam biasa. Akhirnya saya hantar 2 orang murid saya. Kaedah saya, bila jatuh macam itu, tempat jatuh itu saya akan simbah. Simbah apa? Simbah formic acid. Formic acid ni lah cuka getah, tapi yang pure, yang belum dicampur air. Kenapa tuan-tuan? Sebab jin dan syaitan ni tubuhnya macam angin. Kalau kita nampak syaitan atau jin yang serupa manusia, betul-betul tubuh dia macam belon. Tubuh dia macam belon. Jadi kalau belon itu kita cucuk dengan jarum, akan meledak. Begitulah tubuh jin itu, bila kena tersentuh dengan asid yang kuat, tubuh jin itu akan pecah, jin akan mati. Jadi bila disimbah tempat makcik ni jatuh, jin yang ada pada badan makcik itu keluar. Bila keluar, makcik ni sembuh serta-merta, boleh duduk, boleh jalan serta-merta. Jadi ini salah satu cerita jin dan syaitan ini mendampingi kita disebabkan dia masuk sendiri. Suka dia pun masuk, dia marah kita pun dia boleh masuk. Di sinilah pentingnya kita membaca ayat-ayat Quran, doa-doa. Antara doa yang paling baik tuan-tuan, kita baca hari-hari. Apa dia? Doa kunut. Doa kunut. Saya diajar oleh guru saya, bacalah doa kunut itu 13 kali, ulang-ulang 13 kali. Jin dan syaitan macam mana kuat pun, insya-Allah Allah selamatkan. Tapi kita hanya menyedari doa kunut ini untuk sembahyang subuh. Ya, Rasulullah bersabda, "Afdalul a'mal adwamuha wa in qallah." Sebaik-baik amal itu yang kekal walaupun sikit. Doa kunut kekal kita baca, tak pernah putus. Sebab itulah kata ulama, kata guru saya, antara doa yang paling baik untuk melawan serangan jin dan syaitan ini ialah doa kunut, tapi tidaklah dibaca 13 kali. Kalau ayat Quran, walaupun ada riwayat tentang surah Baqarah dan sebagainya, guru saya ajar surah Ra'd. Surah Ra'd berdasarkan pada pengalaman saya dan pembantu saya, surah Ra'd. Sebab itu kalau ada individu yang sakit bertahun-tahun terlentar minta tolong saya supaya ubatkan atau apa, saya akan datang. Saya akan melakukan sunat taubat untuk hamba Allah itu, lepas sembahyang hajat. Lepas sembahyang hajat, saya akan baca surah Ra'd dan doa kunut 13 kali. InsyaAllah tuan-tuan, kebanyakan pesakit kalau saya buat macam itu, tak lama kadang-kadang hari itu juga dia meninggal. Kerana surah Ra'd ini ada ayat-ayat yang sangat ditakuti oleh jin dan syaitan. Antara ayat di dalam surah Ra'd ini yang ditakuti oleh jin dan syaitan apa dia? Bismillahirrahmanirrahim. Wa yursilus sawa'iqa fayusibu biha man yasha. Allah lah yang menjadikan petir. Petir itu akan mengenai sesiapa yang dikehendaki. Jin dan syaitan ni tuan-tuan paling takut dengan petir. Tapi ada manusia kena petir. Pasal apa? Jin dan syaitan ni dia rasa bila ada kilat, ada guruh ni, dia rasa dia nak kena sambar petir. Dia tengok sekumpulan manusia ada duduk. Jadi jin dan syaitan yang terasa akan dipetir, kena petir ni, dia akan lari pada kumpulan manusia. Jin itu biar manusia juga mati.
Jadi manusia yang tidak berdoa, yang lalai, bila petir menyambar syaitan itu, manusia itu kena juga. Inilah selalu orang yang disambar petir. Guru saya ajar, kalau ketika hujan lebat, petir sabung menyambung, bacalah ayat 1000 dinar. Yang saya sebut itu kenapa masyarakat kita sebut ayat 1000 dinar? Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Innallaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli syai'in qadra. Ini dalam masyarakat kita dinamakan ayat 1000 dinar. Dalam kitab-kitab kita tengok dalam buku-buku buku-buku lama, buku-buku doa. Memang ayat ni cukup bagus Ada sekumpulan student dia jumpa saya. Ustaz, kami tak boleh tidur dekat rumah sewa. Rumah sewa kamu berapa bilik? 3. Satu bilik 2 orang student, tapi kami tak boleh tidur. Akhirnya kami tidur di depan TV ramai-ramai. Sebab kalau kami tidur dalam bilik, ada saja jin yang kacau macam-macam. So saya, kamu bacalah doa-doa, ayat-ayat. Kami dah baca, tak jadi semua. Ayat 1000 dinar. Student ni tanya saya, apa itu ayat 1000 dinar? Saya bacakanlah. Wa man yattaqillah. Oh, itu datuk kami ajar, tapi kami lupa lah. Jadi masing-masing malam berikutnya dia baca lah. Aman tuan-tuan, tak ada jin datang kacau lagi. Ini pengalaman saya.